Yang kecil-kecil sampai dah keluar kan? Yang kecil-kecil sampai dah keluar. Ya Allah, satu kata jangan keluarkan semua satu. Dia cakap jangan, nanti nak buka susah. Okay. To Aleesya, happy second birthday, Aleesya. May all your wishes come true from Auntie's Chas and Uncle Shah. Yay! Wait. Mana Uncle Shah dia? Uncle Shah sakit. Uncle Shah sakit. Represent. Thank you. Ni pasal main bola, ni pasal dia sakit ni. Apple.
The first word, be master. Thank you. Okay, thank you. Some more present open. Any more? Selalu tengok pistol daripada atas. She just called me saying you have to write the present. Okay. That's Belum ambil gambar, Ami. Hey, hello. Elmi kan ada? Elmi. Oh, Elmi. Ah, okay, Elmi. Seriously. Ini video, ini video. Gasak lah kau. Okay, beri tepukan, tepukan. Yeah, yeah, come here. Okay.